اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Habibillah, Nabiina Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa maw'alah. Subhanaka, la ilma lana, illa ma'allamtana, innaka anta al-alimul hakim, la hawla wa la quwata, illa billahi al-aliyyi azim Allahumma Rabbi, syurah lana sudurana, Ya Allah lapangkanlah hati-hati kami wa yassir lana umurana permudahkanlah segala urusan kami wahlul uqdatam min alsinatina bukakanlah ya Allah apa jiwa ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami yafqahu aqwalana agar boleh difahami tutur bicara kami Allahumma faqqihna fid din Ya Allah berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama. Wa'allimna ta'wil Ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah Kepadamu ya Allah kami memohon ilmu Yang boleh mendatangkan manfaat Wa wasi'an tayyibah Rezeki yang luas melimpah ruah Lagi halal bersih suci Wa amalan mutakabbala Amalan yang diterima Wa shifa'an min kulli da Dan sembuh daripada segala jenis penyakit Amin, amin Ya Rabbal Alamin Alan-alan kepada semua selamat malam Kita bertemu lagi dalam perkongsian Sirah Nabi SAW Siri yang ke-197 Bersama dengan saya Umar Aziz Di mana setiap malam kita usahakan Jam 11 malam Untuk berkongsi Mendengar Bercerita bercakap tentang insan yang paling mulia Ashraful Makhlukat Insan yang merupakan kekasih kita dan kekasih Allah Habibullah Itulah Muhammad bin Abdullah Sallallahu Alaihi Wasallam Mudah-mudahan Allah pertemukan kita dengan baginda Allah jadikan kita layak mendapat syafaat baginda dan dimasukkan ke dalam syurga bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlan ahlan engku Lia, Arifin, Haifa, Najwa, Jita Ramli, Haida, Dapo, Amir, Aminah, Ahmad, Hamiza, Hamiza. Terima kasih banyak-banyak untuk gift. Moga Allah balas dengan sebebek kebaikan dan ganjaran di ruangan FP. Saya nampak ada Siti Maria, Fatima Az-Zahra Kemudian, ahlan-ahlan kepada yang lain Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada semua yang memberi salam Malam ini, kita nak sambung masih lagi pada peristiwa badak Kita telah baca semalam bahawa orang Quraish daripada 1300 orang Apabila sampai surat yang kedua daripada Abu Sufyan Yang menggalakkan mereka untuk tidak meneruskan perjalanan ke Badar Dan tidak meneruskan niat untuk berperang dengan Nabi SAW Dan uh, Abu Sufyan galakkan mereka untuk patah balik Tak perlu pun berperang Rombongan perniagaan telah selamat Namun Abu Jahal berdegil, sombong dan tetap ingin meneruskan perjalanan ke Badar. Maka berpecahlah orang Quraisy. Maka Banu Zuhrah yang dipimpin oleh Akhnas bin Syari tak nak ikut. Maka pulanglah kembali ke Mekah 300 orang Quraisy yang terdiri daripada Banu Zuhrah dan teruskan perjalanan baki lagi 1000 orang menuju ke Badar untuk berperang melawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlan-ahlan engkau, Nur Jahan Karamdan, Faiza Taylor, Nur Hayati Sulaiman, ahlan-ahlan kepada semua. Mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi. tak rakan-rakan, hasil Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Ok, sem semalam kita dah baca berkenaan tentang orang Quraish berpecah. Daripada 1,300, hanya tinggal 1,000 kerana 100, 300 orang buat keputusan nak patah balik. Apa cerita di pihak Nabi? Bila Nabi dengar bahawa rombongan perniagaan Quraisy telah tukar laluan. Dan Nabi pun dengar bahawa tentera Mekah telah keluar untuk bertemu dengan Nabi di Badar. Maka inilah muka surat 343. Muka surat 343 daripada kitab Sirah Nabawiyah menggambarkan keadaan Nabi dan para sahabat. Kena faham kalaulah ada yang sebelum ni tak join bahawa Nabi keluar ke Badar bukan niat asalnya untuk berperang, bukan. Dan asal Nabi ke Badar hanya untuk menghalang rombongan perniagaan Quraisy yang dipimpin oleh Abu Sufyan, seribu ekor unta, 50,000 dinar jumlah nilai perniagaan dan hanya dikawal oleh 40 orang. Tak ada kisah Abu Jahal, tak ada kisah seribu tentera, itu semua kemudian. Maka bila Nabi dengar bahawa kena berhadapan dengan Quraisy, maka apakah yang berlaku? Inilah tajuk hari ini, kedudukan tentera Islam yang sangat genting. Mereka tak ada persediaan pun. Tak ada persediaan hanya ada dua ekor je tentera berkuda. Hanya ada dua orang sahaja tentera berkuda dengan dua ekor kuda. Dan seekor unta berkongsi tiga orang kelengkapan yang serba kekurangan. Sebab niat asal mereka bukanlah untuk berperang. Sekadar menghalang rombongan perniagaan Quraish. Maka penulis buku berhenti sekejap cerita tentang Quraish. Dan nak kita fokus Bagaimanakah keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang mereka tak sedia pun untuk berperang pada awalnya. Maka tajuknya kedudukan tentera Islam yang genting melalui perisikan yang dilakukan oleh tentera Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sampailah berita kepada Rasulullah. Waktu tu Nabi belum sampai di Badar lagi. Nabi dah tiba di mana? Nabi masih dalam perjalanan dan Nabi baru tiba di Wadi Zafiran. Maka apa berita yang sampai kepada Nabi? Yang pertama, rombongan perniagaan Quraisy telah terlepas. Tak dapat. Wahai Rasulullah, rombongan perniagaan Quraisy mereka dah ikut jalan lain. Maka itu berita pertama. Yang kedua berita yang Nabi SAW dapat adalah dan pada waktu itu Nabi dapat berita tentang tentera-tentera Quraisy Berapa jumlah mereka Daripada 1,300 tinggal 1,000 Masih lagi ramai Maka ini dua berita yang Nabi SAW dapat Kekuatan Quraisy yang tinggal 1,000 orang Dan rombongan perniagaan Quraisy yang tak mampu dikejar Sebab mereka telah ikut jalan yang jalan yang berbeza Maka apa Nabi SAW buat? Maka Nabi SAW merenung dalam-dalam akan berita ini dan yakinlah Rasulullah bahawa pertumpahan darah tidak lagi dapat dielakkan. Kena perang. Kena perang. Sebab kalaulah Nabi patah balik ke Madinah pun, orang Quraisy akan kejar. Lagi dahsyat kemudaratan dia sebab di Madinah ada wanita dan kanak-kanak. Kalaulah Nabi SAW buat keputusan untuk kejar rombongan perniagaan Quraish pun tak boleh sebab ada tentera Quraish yang akan mengejar dan pada waktu itu Nabi akan terkepung daripada dua arah maka tak ada jalan keluar tetap akan berlakunya perang tetap akan berlakunya perang tetapi daripada perenggan tadi yang kita belajar apa yang kita belajar tidak semua yang kita rancang dalam hidup berlaku mengikut perancangan. Tak semua. Benda dalam hidup, walaupun kita rancang, hebat, dahsyat, tidak semua benda akan berlaku mengikut perancangan. Tak semua benda. Manusia merancang, Allah juga ada perancangan. Dan kita kena sentiasa yakin, Perancangan Allah adalah lebih baik Walaupun saat itu, ketika itu Kita tak nampak hikmah dia Contohnya kisah Nabi dan para sahabat Keluar menuju ke badar bukan niat perang pun Tetapi mereka kena berperang Sebab tidak ada jalan keluar yang lain Maka pengajaran yang kita boleh ambil adalah Dalam hidup tidak semua berlaku mengikut perancangan kita. Namun, belajarlah untuk yakin kepada perancangan Allah kerana perancangan Allah sentiasa lebih baik. Walaupun saat ini kita tidak nampak akan hikmah dia. Maka itu satu pengajaran. Pengajaran yang kedua kita nampak bagaimana Nabi SAW sebelum membuat keputusan, Nabi SAW tidak tergupa gapah dalam membuat keputusan Nabi fikir dulu Nabi analisa dahulu Nabi SAW lihat daripada segala aspek Barulah Nabi buat keputusan Kita tetap kena perang Sebab kalaulah patah balik ke Madinah Mudarat lagi besar Kalaulah nak kejar rombongan perniagaan Quraish Lagi dua-dua tak dapat Sebab akan dikepung dengan Pengawal-pengawal rombongan perniagaan Dan juga dengan tentera Abu Jahal Maka perkara yang kedua kita belajar daripada perenggan tadi Belajar untuk berfikir masak-masak Dan mendalam Apabila menjadi seorang ketua Sebelum membuat keputusan Jangan jadi macam Abu Jahal Abu Jahal apabila disuruh patah balik Dia langsung tak fikir yang dia ada adalah emosi dia, sombong dia dan dia yang membawa tentera dia menuju ke badah dan akhirnya asbab kebinasaan tentera dia. Sebagai seorang ketua, sama ada ketua keluarga, unit, jabatan, bahagian, organisasi, seseorang itu sebelum membuat keputusan perlulah memberi perhatian berfikir semasak-masaknya sebelum membuat keputusan sebab itu nabi bila fikir nabi jumpa jawapan tak ada jalan keluar kecuali mesti berhadapan dengan tentera Abu Jahal dalam pertumpahan darah yang tidak lagi dapat dielakkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in kata penulis buku dalam keadaan untuk berhadapan dengan tentera Abu Jahal, keberanian dan kecekalan amat diperlukan serta semangat keperwiraan yang tinggi. Jika Nabi SAW, maka penulis buku terangkan kenapa Nabi pilih untuk lawan, kenapa tak lari ke Madinah. <coughs> penulis buku terangkan, jika Nabi SAW membiarkan sahaja tentera Mekah berkeliaran bebas di sekitar rantau itu, maka akan mengukuhkan lagi cengkaman ketenteraan Quraisy serta melanjutkan lagi kekuasaan politik mereka. Ini akan menyebab lemahnya kekuatan umat Islam dan menarik umat Islam dalam kehinaan. Maka tidak mustahil gerakan Islam selepas itu hanya akan tinggal jasad tanpa roh. Ini akan memudahkan Sesiapa sahaja yang menyimpan dendam terhadap Islam Berani bertindak sewenang-wenangnya terhadap Islam di kawasan rantau tersebut Maka Nabi SAW nampak tak boleh biarkan Quraish Tak boleh biarkan Quraish Maka kalaulah dibiarkan bertambah sombong mereka Bertambah musuh kepada Islam Maka orang Arab yang lain nampak Muhammad tak berani lari Muhammad tak berani lari tak berani untuk lawan Abu Jahal. Kenapa nak takut dengan Muhammad? Maka tak ada jalan, tak ada jalan dan cara ketika itu kecuali Nabi perlu berhadapan dengan tentera Quraisy walaupun dalam serba kekurangan, walaupun dalam serba kekurangan. Daripada perenggan yang kita baca tadi, sebenarnya ada pengajaran. Apa pengajaran dia? Dalam nak membuat keputusan kena belajar mengutamakan kepentingan agama berbanding kepentingan diri dalam nak membuat keputusan kena selalu begitu mengutamakan kepentingan agama berbanding daripada kepentingan diri itu yang Rasulullah buat kalaulah ikut kepentingan diri patah balik ke Madinah tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mendidik mengajar kita untuk sentiasa mengutamakan kepentingan agama berbanding daripada kepentingan diri kena belajar begitu sebab agama yang utama agama yang perlu dijaga agama yang perlu untuk diletakkan pada tempat yang ter tertinggi mengutamakan agama berbanding daripada kepentingan diri dan itu yang patut kita belajar Kadangkala -kadang kita dalam membuat keputusan Kita utama diri kita dulu Agama kelas Agama kemudian Agama pada waktu tu tengoklah macam mana Tak boleh begitu Nabi SAW mengajar kita bila kita baca tadi Pada perenggan tersebut Belajar mengutamakan agama Berbanding daripada kepentingan diri Sebab orang yang menjaga agama Allah akan jaga yang baki Orang yang menjaga agama Kita boleh lihat Di dalam surah Al-Ma'idah Dalam surah Al-Ma'idah Allahumma salli ala Muhammad Dalam surah Al-Ma'idah ayat 67 Surah yang kelima Ayat 67 yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berjanji kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai Rasulullah, jalankan amanah kamu untuk menyampaikan agama Niscaya Allah akan jaga kamu kita bila kita mengutamakan agama Allah jaga kita maka firman Allah pada ayat yang ke-67 surah yang kelima ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kita kalau kita jaga agama, Allah jaga kita. Ya tawsurullah yang surkum. Jika kamu menjaga agama Allah, menolong agama Allah, Allah pasti akan tolong kamu. Sebab itu perenggan yang kita baca tadi, kita belajar daripada Nabi bagaimana Nabi mengutamakan agama berbanding daripada kepentingan peribadi berbanding daripada kepentingan diri. Dan ini yang patut ada. Banyak orang dia utamakan dirinya dulu. Bila dah selesai, oh barulah pada waktu tu agama. Di mana kita meletakkan kemuliaan agama, kedudukan agama yang sepatutnya berada pada tempat yang paling tinggi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in ahlan-ahlan uh, kepada semua Syahrum, Fatima Az-Zahra, Haifa, Ninda Eva, ahlan-ahlan kepada semua mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, tak rakan-rakan sebarluaskan mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Muka surat 344. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi ajma'in. Maka antara sebab yang lain kenapa Nabi tak boleh berundur, kata penulis buku. Berdasarkan perkiraan-perkiraan di atas, siapa yang dapat memberi jaminan bahawa tentera Mekah tidak akan meneruskan pergerakan mereka menuju ke Madinah dan melebarkan perang ke tembok-tembok Madinah. Apa jaminan? Kalaulah Nabi pilih untuk berundur, tak nak lawan dekat badar, Pasti tentera Quraish akan kejar sampai Madinah Akan lebih besar mudarat Umat Islam akan terpaksa berperang Dalam kampung halaman sendiri Tak sekali, Tidak sesekali Andainya terjadi sebarang tindakan tentera Mekah Nescaya ia akan membawa kesan yang amat buruk kepada kehebatan dan nama baik umat Islam. Maka Nabi SAW tak nak bila Nabi berundur ketika mana badak maka tentera Islam akan kejar sampai Madinah dan ketika itu mudarat lebih besar dan dahsyat daripada sini kita belajar dalam membuat keputusan dalam membuat keputusan perlu untuk kita mengambil kira faktor-faktor kemudaratan perlu perlu untuk kita mengambil kira faktor-faktor kemudaratan Kalaulah saya buat macam ni, apa mudarat yang berlaku? Kalaulah saya buat keputusan macam ni, apa keburukan yang berlaku? Sebab itu Nabi tak nak berundur. Walaupun tiga kali ganda musuh lebih ramai. Sebab kalaulah Nabi berundur, orang Quraisy akan kejar sampai Madinah. Kalaulah orang Quraisy kejar sampai Madinah, apa yang terjadi pada wanita dan kanak-kanak? Nak tak nak, kena berhadapan dengan kuris di di badar kena berhadapan tak boleh meninggalkan badar tanpa berlakunya pertumpahan darah dengan tentera-tentera kuris -tentera maka perlu pada waktu itu kita ambil kira kita manage kemudaratan-kemudaratan yang berlaku melalui keputusan-keputusan yang kita buat perlu ambil kira semua tersebut Allah apa dipanggil Uh, uh, pada waktu tu uh, dalam istilah manajemen apa dipanggil kritikal saya pun tak ingat lah saya tak pandai sangat istilah-istilah ni tapi kalaulah kita belajar dalam bab manajemen maka ada faktor-faktor kemudaratan yang bakal berlaku yang perlu untuk kita ambil kira perlu untuk kita ambil kira ahlan-ahlan kepada yang baru join mohon jasa baik untuk bantu share Bantu untuk kongsi Tak rakan-rakan Sebah luaskan Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat Maka Nabi SAW Nampak Perlu untuk berperang dekat badak Tak boleh berunduk Dan tak ada jalan lain Maka apa yang Nabi buat next step Langkah seterusnya Maka Nabi SAW Kumpulkan para sahabat untuk bermusyawarah. Ha, ini yang best Islam Nabi banyak mendidik kita untuk bermusyarah. Alia, tolong ambil air. Air kosong, panas. Panas bukan suam. Air kosong, panas. Lepas tu ambil juga air dalam jap. Untuk ummi ni semua. <coughs> Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Entah suara saya. Uh, uh, suara saya tak berapa ni. Masa hari ni banyak sikit program. Uh, pagi tadi Qiyamul Laila. Kemudian kuliah subuh Ada duha Kemudian pukul 2 sampai tadi 10.30 Maka ada bengkel solat Ada khatam al-Quran Kemudian ada terawih <coughs> Maka suara serak sikit hmm, Serak sikit Tapi sebenarnya ok je semua tu Saya pergi makan aiskrim tadi InsyaAllah Dah lama kan tak makan aiskrim daripada, daripada Ramadan ke berapa Saya selalu Ramadan tak makan aiskrim tapi tadi kalah kan tengok aiskrim tu. Uh, uh, apa petang tengok lalu kat sebelah aiskrim. Lepas maghrib tak makan lagi lalu. Sebelum terawih tak makan lagi. Masya Allah. Lepas terawih dah kalah dah. Uh, aiskrim. Nafsu perut. Aiskrim. Makan je aiskrim terus hilang suara. Allah oh, salli ala Muhammad. Dahsyat kan. Nafsu makan dia. Nafsu perut. Uh, susah nak jaga. Hmm, nafsu Sup perut Allah SWT Betul lah skim manggil-manggil Dah berapa hari nak makan skim ha? Selalu Ramadan memang tak makan Itu yang suara hilang Okey Mesyuarah Dan ini tajuk yang penting Dalam kehidupan Kita kena biasakan bermesyuarah Kena biasakan Dalam aspek sesama ahli keluarga Kena biasakan mesyuarah dalam aspek pekerjaan perniagaan perlu untuk bermesyuarah. Mesyuarah bertujuan untuk Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad. Mesyuarah bertujuan untuk menyatukan fikiran dan untuk menyatukan hala tuju dan matlamat. Mesyuarah penting. Maka sebab itu tajuk seterusnya. Nabi memanggil sidang rundingan. Nabi ajak para sahabat mesyuarah. Sebab sekarang ni dah berbeza mereka keluar daripada Madinah untuk rombongan perniagaan Quraisy. Itu dah tak berlaku. Rombongan tu dah ikut jalan yang lain. Dan sekarang ini ada tentera Abu Jahal yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pandang perlunya untuk berhadapan dengan tentera Abu Jahal. Tapi Nabi tak boleh buat keputusan begitu walaupun boleh. Maka pentingnya untuk bermusyawarah. Musyawarah ni penting. Musyawarah adalah penting. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil sidang mesyuarah. Ajak para sahabat untuk ber bermesyuarah. Muka surat 344. Melihat kepada perkembangan yang membahayakan dan menggemparkan ini. Nabi SAW dengan segera mengadakan sidang mesyuarah ketenteraan peringkat tertinggi. Kalau kita baca dalam sirah, dalam sirah Al-Halabi, maka kata penulis, kana ashaddun nasi tashawura adalah nabi seorang yang paling banyak mesyuarah paling banyak mesyuarah paling banyak suka mendengar pandangan orang lain kalaulah rasulullah <coughs> kalaulah rasulullah yang menerima wahyu terus daripada Allah pun membuat mesyuarah ada urusan-urusan yang sepatutnya dimusyawarahkan. Apatah lagi kita kita kena belajar untuk bermusyawarah ha, sesama ahli keluarga, belajar mendengar pandangan orang lain sebab bila kita mendengar pandangan orang lain, maka kadangkala pandangan orang lain adalah lebih baik daripada pandangan kita. Belajar untuk bermusyawarah Maka Nabi SAW panggil para sahabat untuk ber Dalam sindang rundingan ini, dalam sindang musyawarah ini, Nabi SAW menjelaskan mengenai situasi yang mulai genting. Kena jelas. Kita dalam nak bermusyawarah, kita kena jelas. Jadi orang pun boleh bagi pandangan yang sesuai. Ini janganlah pada waktu itu tak nak cakap rahsia. Okey, macam mana nak buat apa pandangan? Apa situasi? Eh rahsia tak boleh cakap Bagaimana? Orang nak bagi pandangan Maka, maka Nabi SAW jelaskan Ini apa yang berlaku Rombongan perniagaan Quraish Tak boleh nak kejar dah Terlepas Tentera Abu Jahal semakin hampir Kita kalaulah patah balik ke Madinah Apa mudarat dia Kita kalaulah pergi kejar Rombongan perniagaan Abu Sufyan Apa yang berlaku Maka Nabi explain semua supaya para sahabat boleh menyampaikan pandangan mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam jelaskan mengenai situasi yang mulai genting Nabi sallallahu alaihi wasallam turut bertukar-tukar pandangan dengan semua anggota tentera serta pemimpin-pemimpin apa pemimpin-pemimpin ansar dan muhajirin mendengar pandangan ini penting banyak pemimpin Nama je mesyuarat Tapi tak dengar pun pandangan orang lain Tak dengar Masuk-masuk Okey ini keputusan dia Ayah dah, Saya dah ada keputusan Maka itu bukan cara Mesyuarat Nabi SAW Mesyuarat Nabi SAW Nabi suka mendengar Pandangan Daripada sahabat Nabi Daripada sahabat dan kadang kadang bahkan selalu Nabi ambil pandangan para sahabat walaupun pandangan itu berbeza daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan sambung esok insya-Allah. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang bersama yang komen, yang bantu share, yang kongsi, yang tak rakan-rakan saya minta maaf. Petang tadi saya tak sempat nak buat penawar hati, nak maklumkan pun tak sempat sebab program berturut-turut daripada jam 2 sampailah habis terawih tadi. Uh, tapi Alhamdulillah malam ni kita dapat berjumpa. Sehari kita ada 3 program. 8.30 pagi, 6 petang dan 11 malam. Jemput join buat yang berkelapangan insya Allah. Terima kasih yang share, yang bagi gift, yang tak rakan-rakan, yang share, yang kongsikan. Moga Allah balas semua dengan sebab kebaikan dan ganjaran insya Allah. Terima kasih. Aifah Najwa, Nobel Letirus. Kemudian anda Fatimah Az-Zahra, Zarina Ali, Siti Maria, Kamaria Hajino Terima kasih semua Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Jumpa lagi insyaAllah